Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an ke sesi audio siar jom berbahasa asing untuk edisi bahasa Arab episode yang ke-20. Kita dah bersiaran selama 20 episode termasuk yang hari ni punya. So mungkin uh, para penonton yang baru sahaja singgah ataupun baru sahaja um, langgan ataupun subscribe kita punya um, our YouTube channel. So ni adalah episode yang ke-20 kita dah um, sebanyak 19 episod sebelum ni. Jadi untuk episod yang ke-20 kita akan membicarakan ataupun kita akan belajar bagaimana kaedah untuk sebut tarikh dalam bahasa Arab. Sebelum ni kita ada belajar um, hari dalam seminggu. Kita ada tujuh hari dalam seminggu. Bermula daripada Yaumul Ahad hingga Yaumul Sabt iaitu hari Ahad hingga hari Sabtu. Dan kita ada belajar tentang kalender ataupun takwim. Takwim Al-Hijri dan juga takwim Al-Miladi ataupun uh, kita ada kalender Masihi dan juga kalender Hijrah dan kita juga belajar tentang nombor macam mana nak sebut nombor dan sebagainya. Jadi kita gabungkan ketiga-tiga elemen iaitu um, nombor, um, bulan dan juga tahun. Bila ada tiga-tiga elemen ni, kita dah boleh sebut tarikh dalam bahasa Arab. So jadi persoalannya, materi Abdul untuk imtihan iaitu bilakah peperiksaan akan bermula? Sebab kenapa saya kata ini adalah tajuk untuk kali ini? Kerana apa? Kerana Pemeriksaan SPM akan uh, menjelang tiba. Jadi mungkin ada-ada SPM sekarang tengah bertunggul sumus untuk um, study ataupun ulang kaji tajuk-tajuk yang berkaitan untuk persediaan bagi pemeriksaan SPM yang tak lama lagi, iaitu pada 25 November betul. 25 November yang kita akan mula SPM untuk tahun ini. Okey, jadi bila kita bicara tentang bila nak mula SPM, jadi kita membicarakan tentang tarikh. Jadi hari ini topiknya ialah tarikh. Okey. Jadi dalam tarikh macam saya cakap tadi, bila kita nak sebut tarikh kita ada tiga elemen penting iaitu hari, bulan dan juga tahun. Jadi hari berkaitan dengan nombor. Jadi kita kena belajarlah uh, daripada nombor satu sampai nombor tiga belas satu. Kemudian kita belajar bulan. Bila ada dua kalender, kita ada bulan dalam kalender Masihi dan juga ada bulan dalam kalender Hijrah. Dan seterusnya kita ada tahun. Iaitu eh, macam nak sebut tahun dalam Hijrah dan juga tahun dalam Masihi. Okey. Seterusnya. Ini antara contoh macam mana kaedah kita nak sebut um, tarikh dalam bahasa Arab. Okey, contoh tarikh hari ini. Okey, al yawm al -Yum. Tarikh al adalah 18 November 2025. Jadi dalam bahasa Arab, kita akan sebut 18 thamin Ashar. Al-Thamin Ashar iaitu 18 Min November iaitu daripada bulan November. Kan? Jadi 18 November. Am, um, am um adalah tahun ataupun boleh guna sana. Sanah pun ada, Am pun ada. Kedua-duanya um, ada ataupun para penonton boleh gunakan uh, dalam kehidupan sehari lah. Am ataupun sana. Tapi saya lebih suka guna am lah. Am alfain. Alfain adalah dua ribu. Wa khamsah, wa ashrin. Iaitu dua puluh lima. Dua ribu dua puluh lima. Miladi. Miladi iaitu masihi. Ataupun kalau tarikh hijri, kita tukar pada perkataan hijri. Okey. Kalau ada adik, -adik uh, kita kena kenal pasti dululah kalender tu dalam uh, kategori yang mana. Kita ada dua kategori kalender iaitu kalender Masihi dan juga kalender Hijrah. Jadi, At-Takwim Munaka Qism Ataupun uh, Laisa Qism Nau Nau minat Takwim Munaka Nau'an Nau'an awal adalah At-Takwim Al-Miladi Walakin uh, al Nau'an Thani At-Takwim Al-Hijri Jadi kita ada dua Jenis kalender Kena pastikan dulu lah Sebab Lain kalender Lain tahun Dan juga lain bulan dia Okay Untuk bulan-bulan dalam Masihi Macam yang adik-adik sedia maklum Kita ada 12 bulan untuk Masihi Dan juga 12 bulan untuk Hijrah Kalender Hijrah Jadi untuk 12 bulan Masihi um, ni saya tunjuk ada beberapa variasi dalam bahasa Arab. Okey, ni variasi yang pertama dan juga biasanya common lah dalam penggunaan dokumen-dokumen uh, rasmi dan juga uh, lebih bersifat antarabangsa saya katakan. Okey, yang pertama adalah bulan Januari kita sebut Yanair. Yanair dalam untuk Januari. Kalau Februari kita sebut Februair. Februair untuk Februari. Manakala untuk bulan Mac kita sebut Maris. Maris dan bulan April iaitu hari kesihatan sedunia kita sebut Abril Tapi ada juga variasi menyebutnya sebagai Ibril Kedua-duanya bagi saya tidak salah kerana nama-nama uh, bulan dalam kalender masih ini Kita pinjam ataupun kita serap daripada bahasa Latin Bahasa Latin bulan-bulan uh, kalender masih Bahasa Latin lah kita ambil daripada bahasa Latin ataupun bahasa Inggeris Kita serap ke dalam bahasa Arab Jadi sebutan dia pun uh, ada beberapa variasi lah uh, Jadi tak ada benar dan tak ada yang salah lah uh, Tapi lebih kurang macam tu lah sebutan dia Untuk bulan Mei kita sebut Mayu Mayu Syahr, Syahr, Mayu Iaitu bulan Mei itu kita ada hari guru. Seterusnya kita ada bulan Jun. Bulan Jun kita sebut Juniu. Juniu, iaitu bulan Jun. Untuk bulan Julai kita sebut Iulio. Iulio, iaitu bulan Julai. Manakala untuk bulan Ogos ada dua dua variasi. Boleh sebut Agustus boleh ataupun Augustus pun boleh. Kedua-duanya betul. Manakala untuk bulan September kita sebut September, September. Bulan Oktober kita sebut Oktober, Oktober. November kita sebut November November Manakala untuk Disember Kita sebut Disambar And, Kalau saya zaman sekolah dulu Biasa akan ketawa lah Dengan nama bulan Disember ni Sebab seakan-akan Disambar Kilaan Disambar ha. Setelah sebutannya Disambar jadi kita ada 12 bulan dalam kalender hijrah. Eh kalender masihi maafkan saya. Kalender masihi. Jadi 12 bulan ni ada ada kena hafal lah macam mana ejaan dan juga macam mana nak sebut dia dalam bahasa Arab. Jadi ada ada boleh gunakan dalam menyebut tarikh. Ni antara elemen yang agak penting dalam kita nak sebut tarikh tu kena ada bulan. Okey. Bulan-bulan masih yang ini saya rangkumkan kita ada 12 bulan daripada Januari hingga Disember iaitu Januari, Februari, Maris, April, Mayu, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Disember mungkin um, saudari lah boleh pancarkan, okey untuk makluman semua untuk 12 bulan ni digunakan secara umum lah kira um, kebanyakan negaranya menggunakan bulan-bulan uh, ni untuk melabel um, bulan dalam kalendar Masihi seperti yang saya nyatakan di dalam slide ataupun paparan ni um, bulan-bulan ni digunakan di Mesir Sudan dan negara-negara Teluk iaitu Khalis. kan uh, dual uh, Dua khalij al arabi seperti bahrain kuwait oman qatar arab saudi dan Emirates Arab satu atau UAE lah United Arab Arab Emirates ha, UAE kecuali negara Iraq sebab walaupun Iraq ada dalam negara Khalij ataupun negara-negara teluk dia menggunakan bahasa uh, ataupun dia gunakan terma ataupun frasa lainlah untuk uh, melabel bulan K okay, ni 12 yang biasa yang digunakan di sistem pendidikan di Malaysia juga kita guna 12 ni lah okay. dan adik-adik ataupun para penonton jangan terkejut kalau jumpa nama-nama bulan yang lain contoh kanun ثاني تمشبط ادبن حزيران تشرين اول تشرين ثاني ni pun nama-nama bulan juga tapi dia variasi dia ada beberapa variasi di negara arab dan variasi yang 12 ni pula digunakan di negara seperti Syria, Lebanon, Jordan, Palestin dan juga Iraq. Ha jadi mungkin kalau ada dia ataupun para penonton uh, jumpa dokumen ataupun surat menyurat daripada negara-negara yang saya sebut ini dia akan menggunakan nama-nama bulan ini iaitu kanun bagi Januari, Shabbat bagi Februari, azar bagi Mac, nisan ataupun naysen uh, bagi April, ayar bagi Mei, haziran untuk bulan Jun, temus untuk bulan Julai, ab untuk Ogos Ailul untuk September, Tishrin Awal bagi Oktober, Tishrin Sani bagi November dan Kanun Awal bagi Disember. Jadi untuk yang 12 bulan ni macam ni, so ada adik, adik dah boleh tahulah ataupun dah boleh kenal pasti daripada negara mana. Mungkin dokumen dia daripada Palestin ataupun Jordan ataupun Lebanon. so ada adik, adik dah boleh kenal pasti sebab mungkin ditulis Syabab kan. Jadi ada adik, adik kata eh Syabab ni bulan apa? Tak ada pun belajar dalam 12 bulan yang biasa kita belajar di sekolah. Ha, Rupa-rupanya ialah Februari tapi untuk variasi di negara-negara yang disebut ni. Okey. Seterusnya, okey, ni menarik, ni terkesan daripada penjajahan ataupun um, orang kata penaklukanlah kerana ditakluk oleh uh, negara Perancis ataupun dijajah oleh negara Perancis. Jadi, elemen ataupun pengaruh bahasa Perancis tu diserap ataupun digunakan dalam urusan rasmi di negara-negara seperti Tunisia, Algeria dan juga Maghribi ataupun Morocco lah. Jadi dia menggunakan nama, uh, nama uh, asal dia sebutan ni sebutan, sebutan seperti seolah-olah seperti bahasa Perancis lah. Jadi, tapi disebut di kan. Contoh macam Januari, Februari, ah, Februari, Januari. Yang ni ah, mungkin Umija lebih mahir lah. Sekala join kelas Umija. So, adik-adik boleh dapat dua-dua sekali lah iaitu ah, Bahasa Arab, apa, ah, version Bahasa Arab dan juga version Bahasa Perancis. Tapi kedua um, seakan-akan lah. Haa. Ah. Yeah? Okay. Jadi kalau di sini Mungkin kalau tanya Umi Ja Mungkin Umi Ja lebih tahulah cara nak sebutnya Sebab negara-negara uh, ini uh, Dia terkesan dengan penjajahan Perancis Jadi nama-nama bulan pun um, Disebut seakan-akan bunyi Perancis punya ni lah Okey, Seperti di Morocco, Algeria dan juga Tunisia uh, Jadi kalau jangan terkejut lah, eh, Bila tengok tiba-tiba um, 27 U10 uh, Tapi u adalah August untuk negara-negara inilah. Ha, jadi kalau tak jumpa perkataan Orostos ke ha, tu tak jadi masalah. Okey jadi kalau adik-adik bila pergi negara serta-serta negara dia ada variasi kalender dia lah. Variasi bulan uh, bagi kalender masihi mereka. Okey. Manakala untuk bulan-bulan hijrah, kita ada 12 bulan Yang ni um, sama je Cuma dia biasa dia ada sikit-sikit variasi saja yang saya akan kongsikan Okay untuk bulan yang kebiasaan kita dengar iaitu Muharram Ni biasa Safar Rabi'ul Awal Rabi'ul Akhir Tapi kalau Rabi'ul Akhir ni Dia ada dua versi ataupun dua variasi Kita ada Rabi'ul Akhir Ada juga kita sebut Rabi'ul Thani Hai, Rabi' dua lah. Rabi' al-Thani. Rabi' al-akhir pun boleh. Rabi' al-Thani pun boleh. Seterusnya, kita ada Jumad al-Ula. Kan? Orang Malaysia ataupun kita di Malaysia, kita sebut Jumad al-Awal. Tapi kalau ejaan di negara Arab, yang kebanyakannya menggunakan perkataan Jumad al-Ula. Jumad al-Ula. Lepas tu kita ada Jumad al-Akhirah ataupun Jumad al-Thaniyah iaitu Jumad al-Akhir Seterusnya kita ada Rajab. Okey, maafkan saya ni ada kesilapan sikit teknikal. Rajab iaitu bulan Rajab dan diteruskan dengan bulan Syaban. Ramadan iaitu kita bulan kita berpuasa yang dah tak lama lagi, lebih kurang dalam 100 hari. Ramadan, seterusnya kita ada bulan Syawal, bulan Zulqa'dah iaitu bulan Zulqa'dah dan bulan Zulhijjah. Jadi berikut merupakan 12 bulan dalam kalender hijrah. Okey, 12 kalender hijrah ni kita tak jauh sangatlah beza dia. Variasi dia berbanding dengan kalender Masihi seperti yang saya bentangkan tadi yang saya kongsikan dengan para penonton dan juga adik-adik sekalian. Jadi ini adalah 12 bulan hijrah. So ada adik, adik boleh hafal. And, sebab kalender hijrah ni kita guna dalam menentukan peristiwa-peristiwa penting atau peristiwa-peristiwa yang bermakna dalam Islam. Ha. محرم سفر ربيع الاول ربيع الاخير جماد الاولى جماد الاخره رجب شعبان رمضان شوال ذو القعدة ذو الحجه اوكي نحن نعمل بلان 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 Jadi macam ni kaedah kita nak sebut tahun dalam bahasa Arab. Saya nak sebut tahun 2025 kan. Macam tadi tahun 2025. Jadi kita menggunakan lafaz am ataupun sanah di awalnya dan diikuti dengan nombor. Kemudian diakhiri dengan perkataan miladi iaitu merujuk kepada Masihi. Contoh kita ambil tahun 1957 iaitu tahun uh, Persekutuan Tanah Melayu Merdeka. 1957. Jadi kita sebut dulu am um, ataupun sana 1900 ah, iaitu 900 wasamaatin wa khamsin, iaitu 57. Miladi masihi. Jadi bila kita nak cek 1957 masihi kita sebut dalam um, ah, 1900 wa khamsin, miladi. Iaitu 19, 57 miladi. Itu 1957 Masihi. Okey, bagaimana pula kalau kita nak sebut tahun dalam hijrah? Jadi dalam hijrah, contoh kita letak tarikh uh, tahun 1436 hijrah. Kita sebut pada awalnya kita letak am um, ataupun sana seperti tadi. Am um, ataupun sana. Okey, kita pilih satu je. Am. Okey, am. Alf seribu wa arba'umia empat ratus tiga puluh enam hijri. Kita tambah hijri di akhirnya yang merujuk kepada hijrah. Okey. Kalau dalam masyarakat ni kita kena letak di hujung sebab apa? Sebab nak bezakan. Contoh tiba-tiba ada seakan kan. Contoh kita nak cakap 500 uh, contoh 561 Masihi mungkin kan eh, contoh 561 Masihi tapi kita kita letak di akhirnya Hijri jadi dah salah kat situ sebab jadi tertukar tahun sebab so, dia ada dua kalender okey Okay, kita selesai untuk tarikh Jadi saya nak kongsikan juga Macam mana nak sebut Tujuh hari dalam seminggu dalam bahasa Arab Okay Dalam seminggu ataupun Fi ataupun li kulli usbu' kita, kita ada sab'atu ayam, tujuh hari kan usbu' ni minggu ayam ni uh, hari untuk jama'ah lah kalimah jamak bagi hari ataupun satu hari kita sebut yaum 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 adalah hari dalam bahasa Arab jadi kita mula dengan yaumul ahad yaumul ahad iaitu hari ahad kalau hari isnin yaumul isnin yaumul isnin okey kalau hari Selasa kita sebut yaumul thulatha. Yaumul thulatha. Hari Rabu yaumul Arbi'a Yaumul Arbi'a Itu hari Rabu. Hari Kamis kita sebut yaumul khamis. Yaumul khamis. Untuk hari jumaat kita sebut yaumul jumaah okey mungkin biasa dalam bahasa melayu kita sebut jumaat kan tapi dalam bahasa arab kita sebut seperti dalam nama surah iaitu nama surah suratul jumaah ha jadi kita sebut yaumul jumaah yaumul ha, jumaah beza dengan bahasa melayu kita sebut jumaat okey kalau bahasa arab kita sebut jumuah Seterusnya kita ada hari Sabtu Yaumus Sabt kan? Hari yang di mana Bani Israel dilarang untuk uh, Menangkap ikan kan? uh, Dalam ni ada peristiwa dalam uh, Kitab Al-Quran lah Kitab Suci Al-Quran Yaumus Sabt Itu hari Sabtu jadi ini adalah tujuh hari dalam seminggu yang kita belajar dalam masa Arab. Jadi kita mulakan Yaumul Ahad, Yaumul Ithnin, Yaumul, Selasa, yaumul Selasa, yaumul Arbi'a, yaumul Khamis, yaumul Jumaah dan diakhiri dengan yaumus Sabtu. Okey, tak kisahlah sebab ada sesetengah negeri atau sesetengah negara bermula dengan hari Ahad, manakala ada sesetengahnya bermula dengan hari Isnin. Jadi mana-mana tapi itulah tujuh hari dalam seminggu yang kita belajar dalam bahasa Arab. Okey suka untuk Abang Salam kongsikan dengan adik-adik atau para penonton sekalian perkataan yang berkaitan dengan hari, minggu dan juga bulan dalam bahasa Arab lah. Okay. Contoh kita mulakan dengan hari. Okay, hari kita sebut yaum. Hari, yaum. يوم. Ataupun yaumwen. Kalau kita nak cakap hari ni And today, hari ni Kita sebut al-yaum Al-yaum Jadi kalau kita nak cakap Oh bila ni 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 So kita jawab al-yaum Hari ni and, Jadi al-yaum adalah hari ni Today Manakala kalau kita nak kata esok, contoh bila nak kena hantar kerja sekolah ni ataupun bila nak kena hantar kerja sekolah ni kan, okay, kerja rumah, kerja sekolah ke ataupun tugasan, okay, kita pun jawab gadan, gadan iaitu esok. Manakala kalau kita nak kata tentang peristiwa yang dah berlaku semalam, semalam Contoh semalam jatuh basikal kan. Jatuh basikal semalam. Jadi semalam kita guna perkataan ams. Kita guna perkataan ams. Manakala untuk minggu. Okey contoh. Minggu kan. Contoh apa salam guna tadi. Likul li usbu'ain. Iaitu setiap minggu. Likul li usbu'a. Usbu' tu iaitu minggu. Kalau sebut minggu dalam bahasa Arab usbu'. Okey, seterusnya kita ada syahr. Syahrun Iaitu bulan and bulan adalah syahr and bulan syahr uh, Bulan syahr ni adalah bulan untuk kalender lah Sebab kalau bulan yang Bulan betul tu oh, Bulan secara fizikal ni bulan Yang tu kita ada istilah Kamar ada Badar ada Dan seterusnya lah Okay seterusnya kita ada tahun ha, Tahun ada dua Kita boleh guna perkataan Sana Sana Ataupun Am Sana boleh Am pun boleh seterusnya tarikh amin tarikh Okey, tarikh sama je sebab perkataan tarikh adalah perkataan yang kita pinjam ataupun kita serap daripada bahasa Arab tarikh merujuk kepada tarikh tapi dalam bahasa Arab untuk walumain ataupun perkataan am semua dalam bahasa Arab tarikh At-tarikh ni boleh merujuk kepada dua perkara iaitu pertama adalah tarikh macam tu, tarikh hari hari ini 18 November ataupun yang kedua adalah sejarah kan at-tarikh sejarah contoh tarikhul adab iaitu sejarah kesusasteraan ha. dan di sini kita ada perkataan al-madi al-madi iaitu lepas ataupun yang dah berlalu atau minggu lepas ke kalau minggu lepas kita sebut usbu' madi ataupun al-usbu' al-madi kalau kita nak cakap bulan lepas asyhur al-madi kan ataupun kalau kita nak cakap tahun lepas kita guna as asana Asana al-madiyah ataupun al-am al-madi kan iaitu yang kita nak merujuk kepada yang dah lepas kan kalau kata kerja wen kita cakap al-fi'l al-madi kan dah berlaku kemana kali untuk akan datang kalau kita nak cakap bulan akan datang jadi kita cakap asyhuril qadim ataupun minggu depan al al qadim dan ataupun tahun asanah as al qadimah kan kenapa, kenapa tu dibawa salam cakap al qadimah kejap al qadim okey merujuk kepada sifat ataupun jantina dia lah. Jantina dia masculine ataupun feminine. Kalau sana, sana adalah feminine. Jadi kita punya yang al-qadim tu pun kena jadi feminine juga. Jadi lah al-qadimah. Ini as-sana al-qadimah. Tapi kalau al alam al al-qadim. Ha. Tapi biasa kalau sanah ni kalau kita nak cakap bulan lepas eh, Tahun lepas Ataupun tahun ni Dan tahun akan datang basic kita akan guna perkataan Sana lah And, Contoh Sana Al-Maghdi lah Sana Al-Qadim Begitulah So ni adalah perkataan-perkataan Yang adik-adik boleh hafal Adik-adik boleh gunakan Dalam perbualan seharian adik-adik Nak cakap pasal hari ni Pasal esok Minggu depan Bulan depan dan sebagainya So adik-adik boleh guna Perkataan-perkataan yang Amang Salam kongsikan Di paparan skrin masing-masing Okay, di yang menariknya, sesetengah negara Arab ada empat musim ataupun four seasons lah Kiranya dalam ni, tapi kalau di Malaysia kita tak adalah empat musim ni ha, Tapi su suka bang salam untuk kongsikan, ada sesetengah negara Arab ada empat musim Contoh di negara Italia ada empat musim, di Malaysia Sepanyol pun ada empat musim Jadi, macam mana kita nak sebut musim yang empat tu, ha, musim yang empat tu kan, empat musim tu dalam bahasa Arab. Jadi, empat musim dalam bahasa Arab disebut Al-Fusul Al-Arbah. Al-Fusul Al-Arbah. Jadi, kita ada empat musim. Musim yang pertama, kita musim panas kan. Contoh musim panas, kita sebut Fasul Saif. Fasul Saif. Kalau musim sejuk, kita sebut fasl Syita. Fasl Syita. Jadi, mungkin ada di kalangan adik-adik ataupun para penonton yang beragama Islam mungkin dah biasa dengar perkataan as-saif dan syita. Dan dalam, dalam surah surah apa bagi tahu? Surah Quraisy. Hadu ila fi Quraisy ila fihum rihlata syita. Rihlat syita itu musim sejuk. Wa saif musim panas. Ha. Pastu kita ada musim luruh. Musim luruh kita sebut faslul kharif. Faslul kharif. Dan kita ada musim bunga ataupun um, Yang ni musim yang best lah sebab Cantik kan kita akan tengok oh ada bunga ni Bakal mekar dan memang sangat sangat best Iaitu fasul Rabi' ah. Faslur Rabi' ah, kan Iaitu musim bunga kita ada Faslur Saif As-Saif wal syita Wal-Kharif Warabi'ah. Jadi ada empat musim. Al-Fusul, al arbaah Jadi empat musim ada sesetengah negara lah. Contohnya di Jordan kalau tak silap ada empat musim. Ha. Jadi ada musim sejuk. Sejuk dia betul-betul sejuk lah. And kalau panas betul-betul panas. Ha, di sana sejuk dan panas musim luruh dan juga musim bunga. Jadi kalau ada apa-apa persoalan daripada penonton? Setakat ni tiada. Manakala kalau di studio ada soalan Abang Ilham, Kak Patricia. Tiada soalan. Cik Fatim, tiada juga. Okey, jadi uh, kalau tak ada soalan, saya rasa itu sahaja perkongsian ataupun um, sesi audio siar. Jom berbahasa asing, bahasa Arab bagi episod 20 untuk tarikh macam mana kita nak sebut tarikh, kita nak sebut bulan, kita ada dua jenis kalender, ada kalender hijrah, kalender masihi dan juga kita ada empat musim. Jadi itu sahaja untuk kali ini. Kalau ada apa-apa persoalan ataupun pertanyaan boleh tanya di ruang komen ataupun boleh juga ke media sosial Jom Berbahasa Asing. Kita ada di Facebook page. TikTok dan juga kita ada di Instagram. Jadi boleh tanya di situ. Nanti insyaAllah Abang Salam akan memberi jawapan berdasarkan soalan yang diberikan. Itu sahaja. Ila liqa ma'asalamah fi amanillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.